Di Terengganu, 8 calon mengambil peperiksaan di hospital daripada 20,273 calon UPSR di 363 pusat peperiksaan seluruh negeri. Tinjauan di Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu mendapati 4 calon UPSR itu terpaksa berada di hospital akibat kemalangan, kecederaan, jangkitan kuman dan cirit-birit. Ibu kepada salah seorang calon UPSR, Nur Ain Hidayah Ngah dari SK Maras Batu Rakit berkata, anaknya terkena kaca ketika hendak menutup tingkap rumah dalam kejadian Ahad lepas. 80% nak putus orang. Orang genggal. Cuma dia royak gitu lah. Tak boleh nak nulis. Cikgu dia pun royak. Tak apa dia rekod suara. Ada dia kabur. Ini kuasa gemuruh lah. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, kerajaan negeri berhasrat memastikan 10% atau 2,027 calon mendapat lulus cemerlang 6A. Beliau mengulas perkara itu selepas meninjau calon UPSR di SK Kompleks Seberang Takir, Kuala Nerus.